Sementara itu, 100 penduduk daripada 25 keluarga di Kampung Besar Bandar Baharu Kedah terjejas selepas kediaman mereka dinaiki air susulan kejadian air pasang besar awal pagi tadi. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Bandar Baharu, Leftenan Pertahanan Awam Abdul Rahim Khairuddin berkata pihaknya menerima laporan pada pukul 4.35 pagi. Sepasukan anggota APM Bandar Baharu kemudian melakukan pemantauan awal di kampung berkenaan dan mendapati 25 kediaman dimasuki air. Banjir berlaku akibat air pasang besar di sungai utama iaitu Sungai Kerian yang berhampiran kawasan penduduk berkenaan. Bagaimanapun, tren air menunjukkan penurunan dan tiada pusat pembinaan sementara PPS dibuka setakat ini. Pemantauan akan dilakukan dari semasa ke semasa.